menurun. Hai, assalamualaikum cikgu. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum cikgu. Hai cikgu. Hai cikgu Nurul. Hai cikgu. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum. Nak cakap macam mana? Macam mana kita nak buka daripada ni? Video ni special untuk Puan Nurul tau. Dia khas, memang khas, memang top. Tak untuk Puan Nurul. Ucapkan terima kasih kat cikgu. Serta memberikan semua didikan yang sempurna sepanjang sesi perkenalan kami. Mengajar teknik-teknik menjawab SPM, karangan, semasa online kelas lah, ya. Terima kasih juga sebab cikgu tak sabar dengan kita orang. Sebab banyak sabar dengan kita orang. Terima kasih sebab macam kita orang yang degil sangat-sangat. Kami banyak buat cikgu marah, saya tak nafikan. Tapi cikgu sabar, cikgu masuk kelas juga esoknya. Saya Puan Nurul ni dia ajar simple je tapi murid senang faham, senang ingat. Mungkin sebab keikhlasan dia dalam mengajar. Berani cikgu Besari kan? Saya dah cakap dengan Besari. Baik, terima kasih. Selamat bersara. Bye-bye. Make sure cikgu stay safe dan jaga diri. Bye cikgu. Terima kasih Puan Nurul. Selamat maju jaya dan selamat berkebun cikgu. Anak Tanjung anak mami reti masak nasi dan laksa. Kasih dijunjung segala budi. Takkan dilupa selagi penyawa. Hidup KTM. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana telah mengajar kami. Yang saya hargai jasa cikgu, usaha cikgu, masa cikgu. Saya terima kasih sayang-sayang cikgu. Terima kasih cikgu. Selamat bersara kepada Puan Nurul Saadah. Saya doakan cikgu sehat selalu, panjang umur dan dimurahkan rezeki. Cikgu yang asyik asyik tau. Bye cikgu. Terima kasih Puan Nurul. Terima kasih kepada Puan Nurul kerana telah mengajar kami. Saya doakan cikgu panjang umur dan murah rezeki. Terima kasih sebab ajar kita orang. Dan selamat bersara. Moga murah rezeki ya cikgu. Kami ingin mengucapkan terima kasih kepada Puan Nurul Saadah binti Saad kerana telah mengajar dan mendidik kami. Terima kasih guru. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum Puan Nurul. Kalau kami ni semua sini pun dua. Objek yang boleh dibuka dari ayat masih. Sebenarnya kalau ayat tu ayat yang lengkap subjek dan tidak boleh kita buka. Seluruh pendidikan kami semua ni.